Cadangan Program Mahrajan Dunia Islam Madani 2017 Anjuran bersama Masjid-Masjid Petaling Jaya Utara G10 Diuruskan oleh Yayasan Semesta Berdaftar Masjid Tun Abdul Aziz. Madani 2017 melaksanakan program pemaparan wajah Islam kepada masyarakat umum sebagai usaha dakwah. Mahrajan Dunia Islam atau cadangan singkatan Madani yang bermaksud ketamadunan yang merangkumi pembangunan, keilmuan, peradaban dan kesenian dunia Islam. Madani 2017 dianjurkan gabungan 10 masjid-masjid Petaling Jaya Utara sebagai satu program bersama. Matlamat Madani 2017 adalah untuk memaparkan wajah dan ciri-ciri Islam sebenar kepada masyarakat umum, memperkenalkan kepelbagaian dan kesejagatan dunia Islam, menunjukkan Islam sebagai manhajul hayah, way of life, memaparkan ciri-ciri kebudayaan, kesenian dan pendidikan Islam, menarik masyarakat khususnya belia untuk mendekati masjid dan menghayati Islam, membangunkan jaringan ukhuwah dengan institusi-institusi dan entiti-entiti Islam dalam dan luar negara, merealisasikan kesepaduan masjid-masjid G10 sebagai satu kumpulan melaksanakan program bersama, mengembeleng kerjasama badan-badan kerajaan dan institusi-institusi untuk dicontohi. Cadangan takwim pelaksanaan disarankan Madani 2017 dilaksanakan melalui dua fasa. Fasa 1, Masjid-Masjid G10 menuju Madani 2017 atau Road to Madani 2017. Fasa 2, Madani Perdana. Tarikh cadangan, Road to Madani 2017, pembuka tirai Madani 2017 di Masjid Tun Abdul Aziz pada 18 Mac 2017. Madani Masjid-Masjid G10 pada 19 Mac hingga 21 April 2017 iaitu Sabtu dan Ahad. Madani Perdana pada 22 dan 23 April 2017. Permohonan telah dibuat untuk dilaksanakan di Kompleks Tabung Haji Kelana Jaya. Manfaat dua fasa untuk Madani 2017. Semua masjid G10 aktif bersama dalam program Madani. Peningkatan imej masjid-masjid G10. Peningkatan masyarakat kariah-kariah G10. Menghasilkan publisiti dan daya tarik untuk Madani Perdana. Lonjakan Madani Perdana sebagai program kemuncak. Pemantapan pelaksanaan perancangan Madani Perdana dan potensi penggembelengan dana. Cadangan pengisian Madani 2017. Komponen-komponen Madani antaranya pameran, ceramah, wacana, pertandingan, khidmatan, pementasan dan jualan. Cadangan program-program menuju Madani 2017 membuka tirai Masjid Tun Abdul Aziz pada 18 Mac 2017 iaitu Bidang Ilmu Al-Quran, Haflatul Qari pimpinan Ustaz Wan Anudin Hilmi, pertandingan hafazan atau da'i cilik, program Abah Hatta, ceramah Quran dan Sains dan ceramah Ibrah Al-Quran. Contoh bidang-bidang bagi pemilihan masjid-masjid G10 antaranya akidah dan pemikiran Islam, ibadah dan syariat, ekonomi, muamalah Islam, wakaf atau kewangan, halalan tayyiban atau sunnah, kesihatan, rawatan Islam, perubatan dan riadah, dakwah dan Islam, perbandingan agama, comparative religion, keluarga sakinah, pendidikan dan penerbitan Islam, kesenian dan hiburan dan kebudayaan Islam, sejarah dan ketamadunan, perundangan Islam, sains Islam, falak atau astronomi, wanita dan lain-lain. Sarana program-program ilmu Madani Perdana melalui ceramah tokoh-tokoh ilmuan atau sarjana Islam. Pertama, penceramah antarabangsa oleh Norman Ali Khan, tajuk Miracle of the Al-Quran. Kedua, penceramah nasional, mufti dalam bicara mufti, cadangan Ustaz Anhar Opir dalam tajuk Wasatiyah Ummah berpandukan Al-Quran. Kedua, forum perdana RTM TV1, cadangan Datuk Badli Shah dan Ustaz Zul Ramli, moderator oleh Piyu Azman yang membawa tajuk Membangun Keluarga Sakinah, Mawaddah Warahmah.
acara dan pertandingan. Acara pertandingan belia dan kanak-kanak, antaranya da'i cilik, nasyid, kalam jama'i, seni khat, pidato ketamadunan dunia Islam, karangan atau esei. Sasaran pameran, kedutaan negara-negara Islam, majlis-majlis atau jabatan-jabatan agama Islam, kesenian dan budaya Islam, khazanah ilmu-ilmu, institusi pengajian Islam, NGO-NGO Islam, kaedah pembelajaran Al-Quran dan Bahasa Arab, kesedaran sivik atau alam sekitar, makanan sunnah, busana Muslim, produk-produk halal dan pameran Masjid G10. Jenama Madani 2017 membawakan cadangan lagu Assalamualaikum oleh Faizal Tahir, logo khas Madani dan letterhead khas Madani. Yang Kuasa akan memohon perkenan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor untuk mencemar duli bagi upacara pembukaan rasmi Madani 2017 mengikut tarikh kesesuaian baginda. Tindakan perancangan G10, pertama penubuhan jawatankuasa-jawatankuasa, jawatankuasa induk, nazir-nazir G10, jawatankuasa pengurusan, setiausaha-setiausaha atau pentadbir masjid, jawatankuasa-jawatankuasa kecil pelaksanaan, urus tiar bersama dan pelantikan setiausaha program. Kedua, pendanaan dan kewangan, membangunkan bajet pelaksanaan, merangka strategi-strategi pendanaan, mengenal pasti sumber-sumber dana, membuka akaun bank khas Madani dan pelantikan bendahari program. Ketiga, pemudah cara perancangan melalui mesyuarat. Penetapan jadual mesyuarat jawatankuasa induk dicadangkan sekali sebulan, jawatankuasa pengurusan 2 minggu sekali dan jawatankuasa kecil mengikut keperluan. Kedua, melalui medium perhubungan, membangunkan FB khas event, WhatsApp group untuk semua yang berkenaan dan sidang media awal untuk hebahan rancangan TV, radio dan akhbar. Ketiga, melalui tenaga kerja, pelantikan seorang warga sementara khusus untuk Madani, iaitu pelajar universiti. Keempat, melalui dana permulaan, setiap masjid G10 perlu membuat sumbangan untuk gerak kerja awal Madani. Marilah bersama-sama menggerakkan usaha mengangkat nilai-nilai Islam melalui program Mahrajan Dunia Islam Madani 2017. Sekian, terima kasih.